kita rasa bangga kerana pencapaian ini dengan kenaikan taraf ini, dia dapat melahirkan belia yang dikatakan mempunyai ijazah daripada diploma. Yang kedua, dia dapat membantu melatih lebih ramai lagi profesional yang diperlukan untuk menyokong program ekonomi transformasi yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri. Kerana kita perhatikan dalam transformasi ini, dia akan menjanakan peluang pekerjaan 3.3 juta. Dan daripada 3.3 juta ini, hampir 2 juta memerlukan kemahiran atau profesional. So, memberi keutamaan kepada pendidikan adalah betul dan tepat. Dan kita mengucap ribuan terima kasih kepada Kementerian Pendidikan Tinggi, kepada Perdana Menteri yang secara dasarnya juga meluluskan supaya funding akan dapat dilanjutkan. Dan ini adalah selaras dengan matlamat apabila kita mewujudkan kolej ini, ialah untuk memberi peluang pendidikan yang dikatakan berkualiti dan mampu